Di Malaysia, sudah tentu kita popular dengan cerita legenda Si Tanggang. Manakala di Indonesia, sudah tentu terbiasa dengan cerita legenda Malim Kundang. Ia mempunyai jalan cerita legenda yang sama, cuma mungkin namanya yang berbeza dan juga lokasinya juga berbeza. Untuk grand cerita legenda kali ini, AJBB akan berkongsi satu cerita yang sama namun begitu kewujudannya adalah di Pulau Borneo iaitu di negara Brunei Darussalam. Green legenda ini Dewi Tajuk cerita legenda anak Dahaka disumpah menjadi batu. Cerita legenda ini bermula beratus-ratus tahun dahulu ketika pembukaan awal kampung air dan ia tentang tu keluarga yang kaya raya di kampung air ketika itu iaitu keluarga Dang Ambon. Dang Ambon merupakan seorang balu kaya yang dikatakan mewarisi harta yang banyak setelah kematian suaminya. Dang Ambon mempunyai seorang anak lelaki yang amat tampan serta gagah yang bernama Nahkoda Manis. Walaupun penghidupan nakoda manis dilimpahi dengan serba-serbi kemewahan, namun begitu segala kekayaan ini tidak boleh membendung sifat semula jadi nakoda manis yang ingin mengembara meluaskan pengalaman melihat negeri orang. Setelah dia dewasa, keinginan ini tidak dapat dibendung lagi sehingga akhirnya ibunya iaitu Dang Ambon akur dengan keinginan anak tunggalnya untuk berlayar lalu dibelikan sebuah bahtera yang agak besar untuk anaknya Nahkoda Manis supaya Nahkoda Manis boleh pergi mengembara setelah segala kelengkapan sudah disiapkan maka pada hari yang sesuai maka berangkatlah Nahkoda Manis dengan anak-anak kapalnya mengembara ke negeri orang dan Ambon dengan berat hati melepaskan anak tunggalnya dengan penuh kesedihan dan sentiasa mengharapkan anak tunggalnya ini sentiasa di dalam keadaan selamat selalu. Nahkoda Manis amat gembira kerana akhirnya cita-citanya untuk menjelajah ke negeri orang sambil mencari peluang perniagaan termakbur juga diarahkannya anak kapal untuk menuju ke Sulu kerana ketika itu dikatakan Sulu mempunyai peluang-peluang untuk berniaga. Setelah beberapa punama meredah lautan yang luas, akhirnya Bahtera Nakoda Manis tiba di Sulu. Tiba tanpa melingahkan masa, Nakoda Manis terus membuka perniagaannya di Sulu dan setelah beberapa ketika perniagaannya semakin berkembang dan namanya agak gah di kalangan rakyat tempatan termasuk di kalangan pembesar-pembesar Sulu pada ketika itu. Melihat kepada ketampanan dan kebijaksanaan nahkoda manis berniaga akhirnya ada seorang pembesar Sulu ingin menjodohkan putrinya dengan nahkoda manis. Nahkoda manis yang masih bujang malah kaya raya itu tidak menolak sekalipun cadangan daripada pembesar Sulu tersebut kerana dia sendiri sudah terpaut hati dengan keceritaan putri pembesar Sulu tersebut. Setelah kata sudah searah dan hati sudah bersatu, akhirnya berlangsunglah perkahwinan Nahkoda Manis dengan putri pembesar Sulu dengan majlis besar-besaran selama tiga hari, tiga malam kemariahannya. Maka hiduplah Nakhoda Manis dengan istrinya yang tercinta melayari bahtera perkahwinan dengan bahagia segalanya. Berbalik pada cerita si ibu yang ditinggalkan bersorangan di kampung air iaitu Dang Ambon. Diceritakan bahawa Dang Ambon sepanjang ketiadaan anak tunggalnya Nakhoda Manis telah sering bersedekah dengan orang miskin malah sesiapa saja yang dirundung malang akan dibantunya. Semakin hari kekayaan Dang Ambon dikatakan semakin berkurangan Sehinggalah pada satu hari Tahap Dang Ambon bukan lagi menjadi orang yang kaya raya di kampung air Tetapi sudah menjadi masyarakat yang biasa-biasa sahaja Walau begitu Dang Ambon tetap juga bersedekah kerana ini semua dilakukan atas kepercayaan Sedekahnya itu akan memastikan keselamatan dan kesehatan anak tunggalnya di perantauan si nakoda manis akan dijaga. Kasih sayang seorang ibu sememangnya suka untuk kita gambarkan. Setelah beberapa ketika hidup di alam rumah tangga, akhirnya nakoda manis ingin pulang ke kampung halamannya sambil memperkenalkan istrinya yang jelita dengan ibunya dan ambun di kampung air. Negara Brunei Darussalam. Setelah mendapat keizinan daripada ayah nama tuanya, akhirnya berangkatlah Nakoda Manis bersama-sama istrinya serta anak kapalnya menuju ke Bunai Darussalam. Setelah beberapa ketika dilambung ombak dengan pelayaran dari Sulu ke Bunai, akhirnya sampailah Nakoda Manis ke kampung halamannya. Oleh kerana ia sudah larut malam, maka Nakoda Manis mengambil keputusan untuk tidak naik ke daratan dahulu dan beliau berhasrat untuk melakukannya di sebelah siang. Namun begitu, seperti kebiasaan apabila ada saja kapal besar yang berlabuh, sudah tentu orang tempatan akan cepat mengetahui beritanya dan akhirnya berita tentang kepulangan Nakoda Manis telah sampai ke telinga dan Ambon iaitu ibu nakoda manis. Dan Ambon terlalu gembira kerana ternyata ibunya ini terlalu merindui anak tongganya yang telah meninggalkannya bertahun lamanya. Maka keesokan harinya kerana tidak tertahan dengan kerinduan kepada anaknya itu dan Ambon telah mengayuh sampan kecil sendiri menghampiri kapal anaknya Nahkoda Manis. Suara Dang Ambon yang memanggil namanya Nakhoda Manis telah didengari oleh Nakhoda Manis dan dia sendiri mengenali itu adalah suara ibunya. Namun begitu, belum sempat Nakhoda Manis memperkenalkan ibunya kepada istrinya, namun sudah kedengaran istrinya memandang jijik kepada ibunya yang dikatakan kotor dan miskin. Sedangkan sepanjang perjalanan Nakhoda Manis telah menceritakan kepada isterinya tentang betapa kaya raya keluarganya di kampung air. Apabila mendengar isterinya memandang hina kepada seorang orang tua yang miskin dan tidak mempunyai apa-apa, itu akhirnya Nakhoda Manis sendiri berpaling kepada isterinya malah dia sendiri memaki hamun ibunya sendiri malah mengarahkan anak kapalnya untuk mengalihkan sampan kecil serta dan Ambon untuk tidak dekat pada kapalnya. Si ibu dan Ambon berasa sangat kecewa dengan sikap kurang ajar dan biadab anaknya Nakoda Manis yang dijaganya dengan penuh kasih sayang selama ini sehingga dia sanggup tiada apa-apa asalkan anaknya selamat. Dengan penuh rasa sedih dan hampa dan Ambon telah bertindak menyumpah anaknya nahkoda manis dengan seluruh anak kapal serta menantunya menjadi batu sebagai memberi pengajarannya kepada mereka dengan tidak semena-mena langit yang cerah menjadi kelam angin yang sepoi-sepoi bahasa menjadi kencang dan berpusar diiringi dengan halilintar dan pada ketika itulah kapal nahkoda manis dan seluruh isi kapal telah menjadi batu Batu itulah yang dikenali sebagai Jong Batu sekarang yang terletak di Sungai Brunei. Inilah cerita legenda Anak Dehaka disumpah menjadi batu untuk anda semua. Okay guys, banyak pengajaran yang dapat kita uh, dapat kita jadikan pedoman sepanjang hidup kita daripada cerita legenda ini supaya kita dapat tahu dan sesungguhnya suka seorang anak itu terletak di telapak kaki ibu guys sayangilah hormatilah dan hargailah ibu kita guys kerana siapalah kita seorang anak jika tiada manusia yang bergelar ibu guys jadi sayangilah ibu kita semua guys okey semoga kita dapat menjadi anak yang baik Okay guys, sampai di sini sahaja perkongsian saya kali ini. Jangan lupa untuk subscribe supaya kepada yang belum subscribe. Jangan lupa tekan butang loceng di sebelah butang subscribe supaya anda tidak ketinggalan video yang terbaru daripada saya dan jangan lupa untuk like, komen dan juga share supaya kawan-kawan anda pun boleh tahu apa kisah dan cerita legenda apa yang anda tahu di channel AJBB.